wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berusaha Ustaz Ahmad Zaki Muhammad Ali, Pegawai Hal Ehwal Islam, Penolong Pengarah Jakim bahagian Sabah, dan Pastor Linus Willy dari Gereja Kebangunan Rohani Kota Marudu. Selamat petang dan Assalamualaikum. Selamat datang ke Majlis Perbincangan Islam Kristian di Pusat Latihan Dakwah Kuda. Sebelum memulakan sesi perbincangan kita pada petang ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Pastor Linus Willy kerana sudi menyahut jemputan Pusat Latihan Dakwah Kuda untuk mengadakan Majlis Perbincangan Islam Kristian. Tanpa membuang masa, kita mulakan majlis kita pada petang ini dengan ucapan dari Pastor Linus Willy dari Gereja Kebangunan Rohani Kota Marudu. Majlis mempersilakan. Kita datang daripada satu keturunan Adam dan Hawa. Kitanya semua bersaudara. Ada amin kah? Saya minta kesetiaan kepada Pastor Jakiri untuk membuka doa. Silakan Pastor Jakiri. Sebelum saya akan memulakan pembacaan yang Tuhan amanatkan untuk saya sampaikan sebentar lagi. Kita berdoa. Bapa, penguasa semesta, Tuhan langit dan bumi, yang kami sembah, kami kenal, kami muliakan di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami bersyukur apabila pada petang hari ini Tuhan memberikan keizinan kepada kami untuk dapat bersekutu bersama-sama bagi menyaksikan iman percaya kami masing-masing di kedua belah pihak, dan kami percaya bahwa situasi dan kesempatan seumpama ini adalah luar biasa. Dan saya percaya bahwa Tuhanlah Allah semesta langit yang sudah membuka jalan, sudah membuka ruang ini untuk kami berinteraksi bersama-sama, bukan dengan niat menyentuhkan sesuatu yang sensitivity, yang memberikan mempengaruhi ruang dan jarak persaudaraan kami, tetapi akan memberikan satu implikasi yang positif. Jadi Tuhan bersama kami di tempat ini, para kawan-kawan semua, para hadirin, dan saya percaya bahwa Tuhan berotoritas dalam segala sesuatu dan melindungi kami pada masa kami berada di tempat ini, supaya dengan selamat kami berada di tempat ini, memagari tempat ini supaya dalam keadaan yang aman, keadaan yang baik, tentram dan sejahtera pada petang hari ini, sehingga kami dapat memberi tempat yang baik supaya emosi maupun perasaan kami tidak mengambil tempat dalam situasi ini, melainkan kebenaran ilahi yang dinyatakan supaya kami memperolehi sinar maupun terang daripada Allah yang Maha Kuasa. Jadi Tuhan bersama kami sepanjang pada hari ini, kami mengundang Engkau terus campur tangan dalam majelis ini bagi memberikan perjalanan majelis dengan lebih baik lagi. Jadi Tuhan, kami dahului semuanya ini dengan ucapan syukur dan puji sembah kami hanya di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Terutama sekali saya mengucapkan
Ribuan terima kasih di atas jasa baik Ustaz Sati Ali yang begitu bersusah payah untuk menyediakan majelis pada petang ini, dan semua yang hadir pada petang ini tidak lupa diucapkan sampai di tempat ini pada petang ini. Sungguh luar biasa, tempat yang saya tidak pernah mimpikan, tidak pernah tahu jauh di hadapan Tuhan telah menyediakan ruang tempat waktu berada di tempat ini bersama-sama kamu. Karena itu saya sebelum menyampaikan firman yang diamanatkan Tuhan untuk disampaikan di tempat ini, terlebih dahulu saya sampaikan kesaksian ini. Mengapa saya harus kembali ke tempat ini? Seperti sebelumnya pun saya sudah pergi juga ke saudara Ustaz Zaki Ali punya rumah. Dan kita semua bersaudara, saya cakap tadi, kita dari satu keturunan Adam. Kalau kita bermusuh-musuhan, bukan pahala yang kita dapat. Paling-paling iblis dapat keuntungan dan kita semua masuk neraka. Kita yang dibodohkan. Jadi kenapa kita harus tidak menyerahkan kepada Tuhan untuk mendapat perlindungan? Tuhan sajalah yang dapat melindungi kita daripada semua bencana malapetaka itu. Terima kasih sekali lagi atas kesetiaan saudara Suhaili yang telah pun membuka doa tadi, pembukaan untuk mengucap syukur atas majelis yang mendorong saya supaya harus saya sampaikan ini kepada kamu, dan bukan kepada kamu saja, saudara-saudaraku sekalian, tetapi juga di luar pun, siapapun juga manusia, namanya manusia saja, harus saya berikan peringatan-peringatan ini pada mereka. Dan itulah maka malam itu saya dikejutkan dengan ini. Yesus itu adalah Tuhan. Apabila kejutan ini menyebabkan saya terkejut daripada tidur saya dan jantung saya masih sakit sampai hari ini. Tapi puji Tuhan, bukan sakit jantung. Tapi Tuhan menegur saya karena saya mempunyai pikiran yang seperti lalang ditiup angin. Bila angin datang di sini, dia pergi ke sana. Bila angin tiup ke sana, dia pergi ke sana. Tetapi tidak mengapa. Itu bukan jadi masalah. Jauh berjalan luas penbenangan, banyak lama hidup banyak dirasa. Dalam mengikut Tuhan, lebih lagi banyak cabaran kita. Tetapi kita harus mempunyai telinga rohani yang peka pada suara Allah yang berbicara kepada kita. Maka itu saya tidak dapat bertahan lagi. Saya terus pun menghubungi Suhaili. Memang pun saya kenal si Suhaili dan Ustaz. Sebenarnya kamu mungkin belum kenal dengan saya, tapi kamu memang saudara saya, saudari semua. Atau keturunan Adam kan? Kalau kita tinggal dalam satu gua seperti ini, nenek moyang kita Adam Hawa ada sana. Kalau saya kata itu nenek saya, kamu pasti akan mengatakan dia juga nenek kamu. Jadi kita siapa? Kita bersaudara. Iblis saja sekali lagi yang membobok-bobokkan kita, memperbodohkan kita, sehinggalah kita yang bermusuh-musuhan. Dengan perkara yang kecil remeh-temeh kita bermusuh, kita semua masuk neraka. Apa yang kita dapat? Iblis yang mendapat keuntungan. Dan saya pun dikejutkan dengan suara itu. Saya tidak berlenga-lenga. Saya terus pun SMS sama si Suhaili. Saya katakan saya mau kembali ke sana. Saya mau menyampaikan amanat ini kepada dakwah di sana. Saya cakap pusat dakwah, maksudnya kepada murid-murid dakwah dan semua yang ada. Saya bersyukur puji Tuhan karena yang datang itu sudah diberkati Tuhan. Dan saya pun di dalam Yohanes 14 1 hingga 16. Inilah firman Tuhan yang Tuhan tuntun kepada saya. Dan ceramah kita pada petang ini sebenarnya bertopik Yesus adalah Tuhan. Saya mula-mula condong kepada sebutan Nabi, karena saya pun membaca Al-Quran
dan itulah kejutan, bukan kejutan elektrik, tapi suara Tuhan bersama Guntur dan Pilat. Dan malam itu pun blackout sampai ke pagi. Saya tidak mempunyai lampu dengan anak saya yang masih kecil lagi. Dan kita segera memulakannya. Dan saya, kalau ada kamu, saya pun percaya kamu pun mentelaah Alkitab juga. Tetapi biarlah saya baca ini untuk tidak membuang masa dengan serta merta memulakan, yaitu Yohanes 14 ayat 1 hingga 16. Tajuk besar di sana adalah rumah Bapa. Selepas nanti Ustaz Zaki menjelaskan semua ini, saya mengambil masa sedikit lagi untuk melanjutkan sebagai tambahan sedikit, mungkin memakan masa juga tambahan. Tetapi walau macam manapun, saya tidak diberi amanat lain selain diberikan amanat disuruh untuk menyampaikan bahagian ini saja. Setebal begini ini Alkitab, dia tidak mau saya cari di tengah ataupun di hujung ataupun di hadapan, tetapi dia mau saya sampaikan bahagian ini yang saya sudah katakan tadi, yaitu Yohanes 14 ayat 1 hingga 16. Saya akan baca dan sebentar nanti Ustaz Zaki Ali akan perjelaskan kepada kamu. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku akan mengatakannya kepadamu. Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Ini kata Yesus. Dan kemana aku pergi, kamu tahu jalan ke situ. Ayat 4. Kata Thomas ini adalah murid Yesus, kepadanya, Tuhan, dia menyebutnya Tuhan, kami tidak tahu kemana engkau pergi, jadi bagaimana kami tahu jalan ke situ? Sebagai murid Tuhan, dia tahu Yesus itu Tuhan, dia sebut Tuhan, tapi dia tidak tahu kemana Yesus pergi, sebab Tuhan saja tahu hal-hal yang sulit. Kata Yesus kepadanya, akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Sekiranya kamu mengenal aku, pasti kamu juga mengenal Bapakku. Sekarang ini kamu mengenal dia, dan kamu telah melihat dia, melihat Yesus. Kata Filipus, ini murid Yesus, kepadanya, Tuhan. Dia memanggil Yesus Tuhan, sebab dia murid, dia tahu dia punya guru. Tuhan, tunjukkan Bapa itu kepada kami, itu sudah cukup bagi kami. Kesembilan, kata Yesus kepadanya, telah sekian lama aku bersama-sama kamu, Filipus, namun engkau tidak mengenal aku. Barang siapa telah melihat aku, ia telah melihat Bapa. Barang siapa, bagaimana engkau berkata, tunjukkanlah Bapa itu kepada kami? Tidak percayakah engkau bahwa aku di dalam Bapa dan Bapa di dalam aku? Apa yang aku katakan ini kepadamu, tidak aku katakan dari diriku sendiri, tetapi Bapa yang diam di dalam aku, diam di dalam Yesus. Dialah yang melakukan pekerjaannya. Percayalah kepadaku bahwa aku di dalam Bapa dan Bapa di dalam aku. Atau setidak-tidaknya percayalah karena pekerjaan-pekerjaan itu sendiri. Waktu Yesus masih di dunia, dia boleh membuat orang buta melihat, bisu bercakap, pekak mendengar, lumpuh berjalan, mati pun boleh dia bangkitkan. Jadi sungguh luar biasa. Dia bukan manusia biasa, dan saya percaya bukan juga nabi, tetapi seperti yang Thomas mengenal dia dipanggil Tuhan. Saya ditegur, dikejutkan oleh
bentul kilat serentak dengan suara itu pun itu juga. Dan kita teruskan lagi. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya kepadaku, ia akan melakukan juga pekerjaan yang aku lakukan, bahkan pekerjaan-pekerjaan lebih besar daripada itu. Sebab aku pergi kepada Bapa, dan apa yang juga kamu minta di dalam namaku, kata Yesus, aku akan melakukannya, supaya Bapa dipermuliakan di dalam Anak. Jika kamu meminta sesuatu kepadaku dalam namaku, aku akan melakukannya. Kalau saya tidak dapat boleh melakukan janji-janji yang di sini, tapi secara otomatis muridnya bertanya kemana jalan tidak tahu, hanya dia tahu manggil dia Tuhan. Karena Yesus dia tahu hal-hal yang heran, yang ajaib. Jadi kalau saya tidak boleh janji kamu hal-hal yang seperti yang menyediakan rumah di surga, datang ambil kita balik. Tapi saya sudah janji, bukan saya menjelaskan. Karena itu saya dengan segala hormatnya mempersilakan Ustaz Zaki Ali, saudara saya, pengetua di sekolah ini, saudara satu keturunan daripada Adam, untuk tampil ke pentas untuk memperjelas secara terperinci mengikut pengetahuan dan pelajaran yang sudah dia mengkaji Alkitab ini. Terima kasih. Amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Yang dihormati Pastor Yunus Willy dan juga sahabatnya Pastor Taufiq Musiang. Jadi insya-Allah pada petang yang berbahagia ini kita sama-sama bertukar-tukar fikiran, bertambah-tambah fikiran tentang perkara yang boleh memberi pengetahuan kepada kita. Sebentar tadi kita telah mendengar bagaimana Pastor membaca ayat Yohanes ataupun Injil Yahya pasal 14 ayat 1 hingga 16. Di mana ringkasan ayat tersebut ada beberapa ringkasan yang penting. Yang pertamanya ialah di mana sahabat-sahabat Yesus memanggil Yesus sebagai Tuhan yang diterjemahkan di dalam Bible bahasa Malaysia. Bible bahasa Malaysia. Ini Bible bahasa Malaysia. Ini contoh Bible bahasa Malaysia Alkitab. Yang tapi ini adalah Alkitab Protestan. Ini keluaran Protestan punya. Jadi sebelum kita memahami berkenaan dengan Alkitab, kita kena tahu berkenaan dengan sejarah Alkitab itu sendiri dan juga sejarah pentafsiran Alkitab. Di mana Alkitab ini asalnya ditulis dalam bahasa, Yesus tidak bercakap bahasa Malaysia. Yesus adalah orang Yahudi. Dia bercakap bahasa Aramik. Yesus bercakap bahasa Aramik, bukan bahasa Jepun, bukan bahasa dusun, bukan bahasa Kadazan, dan bukan bahasa Malaysia. Jadi Alkitab yang ada di tangan kita hari ini, bahasa Malaysia ini adalah terjemahan yang asalnya adalah dalam bahasa Aramik, bahasa pertuturan Nabi Isa AS. Dan apabila diterjemah, maka diterjemah Bible yang awal diterjemah ke dalam bahasa Greek. Itu adalah Bible yang awal. Jadi Bible yang awal yang diterjemah itu telah tersebar ke seluruh dunia. Kemudian daripada bahasa Greek itulah Bible itu telah diterjemahkan kembali kepada berbagai-bagai bahasa yang ada di seluruh dunia. Dan untuk makluman kita, sebelum kita mengetahui lebih lanjut tentang Bible, kita juga perlu mengetahui latar belakang Bible itu sendiri. Bible ialah himpunan kitab-kitab. Dia berbeza dengan Al-Quran. Al-Quran hanya satu sahaja. Tidak ada 2-3 Al-Quran walau apa mazhab sekalipun. Walau apa mazhab sekalipun, Al-Quran hanyalah satu. Tetapi berbeza dengan Bible. Ini Alkitab. Ini adalah Alkitab keluaran Protestan. Alkitab Protestan mengandungi sebanyak 66 buah buku. 66 buah buku terdapat di dalamnya. Dan di sini ialah Bible juga yang dinyatakan oleh golongan Kristian sebagai wahyu Tuhan, yang diwahyukan, yang disampaikan oleh Holy Spirit kepada penulis-penulisnya. Ini adalah Bible versi
Katolik, Roman Katolik RC. Bible RC mengandungi 72 buah kitab. Dia mengandungi 72 buah kitab. Dan di sana ada lagi versi yang lain bagi Bible, iaitu The Mormon Book. Ini ialah The Mormon Book. Ditulis di sini Another Testament of Jesus Christ, iaitu Injil yang lain yang diwahyu, yang diberi, yang disampaikan oleh Jesus Christ. Ini dipegang oleh golongan Mormon. Dan di dalam tiga-tiga Bible ini, semua golongan menyatakan bahawa mereka mereka memegang Bible yang betul. Kita tanya golongan Roman Katolik dan juga mazhab-mazhab yang mengikutnya menyatakan bahawa mereka berpegang dengan Alkitab yang betul. Kita tanya golongan Roman RC, golongan Protestan, mereka menyatakan mereka juga berpegang dengan kitab yang betul. Bila kita tanya golongan Mormon, mereka menyatakan mereka berpegang dengan kitab yang betul. Itu sejarah latar belakang Bible. Dan antara yang lebih menarik di dalam kitab ini ialah setiap kumpulan mendakwa bahawa ianya datang dari Tuhan. Bible ini Bible Roman Katolik. Dalam Bible Roman Katolik ini terdapat satu kitab, namanya ialah kitab Easter, mengandungi 16 pasal. Manakala di dalam ini hanya mengandungi 10 pasal sahaja. Bila kita mengetahui latar belakang itu, maka senang kita pergi kepada jawapan berkenaan dengan sahabat Yesus memanggil Yesus sebagai Tuhan. Diterjemah di dalam bahasa Malaysia, mereka memanggil wahai Tuhan. Dan memang banyak di dalam Bible bahasa Malaysia disebut, diterjemah wahai Tuhan, banyak kali, banyak tempat di dalam Bible ini. Tetapi tahukah kita bahasa asalnya? Bahasa asal yang digunakan untuk Yesus, ketika mana kita membuka Bible bahasa Greek, dan Ustaz sebagai seorang yang belajar bahasa Greek, Ustaz tahu perkara tersebut. Dan juga pendeta-pendeta yang belajar bahasa Greek, mereka juga mengetahui perkara yang sama, bahawa perkataan yang diterjemahkan sebagai wahai Tuhan itu sebenarnya diambil daripada perkataan Greek. Perkataan Greek yang berbunyi Kurios. Kurios ini digunakan banyak tempat di dalam Alkitab, dan semua tempat yang diterjemahkan sebagai Yesus sebagai Tuhan adalah diambil daripada perkataan Kurios. Kurios itu terjemahan yang sebenarnya bukannya Tuhan, tetapi terjemahan yang sebenarnya dalam bahasa Greek ialah Tuan Yesus, iaitu orang yang dihormati. Kalau kita buka di dalam Alkitab, banyak tempat yang diterjemah sebagai Kurios. Umpamanya apabila kita membuka di dalam Matthew, di mana tukang tanah juga, tuan tanah dipanggil sebagai Kurios, bapa juga dipanggil sebagai Kurios, dan banyak lagi tempat-tempat yang lain, pembesar juga dipanggil sebagai Kurios. Oleh kerana itu, perkataan Kurios tidak Theos, bahasa yang sebenarnya yang digunakan untuk Tuhan di dalam bahasa Greek bukannya Kurios, tetapi Theos. T-E-O-S, Theos. Theos ialah perkataan sebenarnya yang bermaksud Tuhan yang disembah, Divine God, Tuhan yang disembah, yang diperibadatan, yang mana kita meletakkan segala ibadat kita kepadanya dan kita mempertuhankan dia. Maka itu yang kita namakannya sebagai Theos, Tuhan yang kita sembah dan kita peribadatkan kepadanya. Tetapi amat malang, tidak ada satu ayat pun di dalam Alkitab yang menyebut, walaupun satu ayat di dalam Alkitab yang menyebut Yesus sebagai Theos. Tidak ada satu ayat. Dengan arti kata lain, tidak ada satu ayat pun yang menyebut di dalam Alkitab bahawa Yesus itu Tuhan. Itu berkenaan terjemahan Bible yang perlu kita faham, yang perlu kita tahu, dan kita mengerti bahasa Greek tersebut. Kemudian di dalam ayat tersebut, Yesus menyatakan bahawa siapa yang melihat Yesus digambarkan sebagai sebahagian daripada Tuhan. Sebenarnya tidak sama sekali. Yesus bukannya Tuhan, sebagaimana ayat yang begitu jelas, Yesus hanyalah Kurios, iaitu seorang yang dihormati, seorang yang disanjungi, dan seorang yang ringkasnya adalah seorang Nabi yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak dalil-dalil yang menunjukkan perkara demikian. Antaranya ialah Nabi Isa AS sendiri berkata di dalam Alkitab, ketika ditanya oleh pendeta Yahudi, apakah ajaran yang paling utama? Lalu Yesus berkata, Nabi Isa AS berkata, dengarlah hai Bani Israel, sesungguhnya Allah itu
Esa. Amat jelas. Yesus menyatakan Allah itu Esa. Dan inilah jalan untuk kita mencapai keselamatan, kesejahteraan. Yesus menyatakan di dalam Matius pasal 7 ayat 21 dan seterusnya, Yesus menyatakan bahawa untuk tidak ada jalan untuk kita pergi ke syurga melainkan kita mengikut apa yang disampaikan oleh Bapa. Dan apa yang disampaikan oleh Bapa yang paling utama ialah Allah itu Esa. Dan tidak ada satu ayat pun di dalam Alkitab. Di dalam Alkitab kalau kita baca setebal-tebal Alkitab ni, tidak ada satu ayat pun di dalam ini Yesus berkata akulah Tuhan, ataupun Yesus berkata sembahlah aku. Memang tidak ada ayat, satu ayat pun. Sebab itulah golongan Unitarian dan golongan-golongan yang percaya kepada Tuhan yang Esa mencabar mana-mana orang di atas muka bumi supaya cari satu ayat saja, satu saja, bukan banyak, satu ayat saja yang mana Yesus kata akulah Tuhan, akulah Tuhan. Tidak ada satu ayat pun. Sebab itu jelas menunjukkan Yesus itu bukan Tuhan. Dan bila kita kembali kepada apa sebenarnya Yesus itu, kita boleh melihat pandangan apa yang disebut oleh Alkitab sendiri. Antaranya ialah dalam Matius pasal 21 ayat 46, di mana Nabi Isa, di mana di penghujung ayat itu, sebab mereka menganggap Yesus sebagai Nabi, di mana Yesus dianggap oleh masyarakat yang hidup pada zamannya hanyalah sebagai seorang Nabi, bukannya seorang Tuhan. Sebagaimana mereka menganggap John the Baptist juga seorang Nabi, Nabi Yahya alaihissalam juga sebagai seorang Nabi. Itu yang dinyatakan nasnya di dalam Alkitab dengan begitu jelas. Dan Yesus menyampaikan segala-galanya apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Yesus berkata di dalam Yahya pasal 5 ayat 30, Yesus berkata, aku tidak dapat melakukan apa-apa menurut kehendakku sendiri. Aku menghakimi orang menurut apa yang aku dengar, wahyu yang diperintahkan oleh Allah. Oleh itu keputusanku adil, kerana aku tidak mengikut kehendakku sendiri melainkan kehendak Dia yang mengutus aku. Oleh kerana itulah apabila kita mengikut Yesus, kita mengikut apa yang disampaikan oleh Nabi Isa alaihissalam, maka kita akan selamat di dunia dan di akhirat. Dan pasti Nabi Isa alaihissalam tak pernah mengaku dirinya sebagai Tuhan. Beliau tidak pernah mengaku sepanjang hayatnya bahawa beliaulah Tuhan, dan beliau tidak pernah menyuruh pengikutnya menyembahnya sepanjang hayat ketika mana beliau berada di atas muka bumi. Begitu juga ibunya sendiri tak pernah menyembahnya sebagai Tuhan sepanjang hayat beliau di atas muka bumi. Jadi itulah jawapan ringkas. Nanti kita akan sambung nanti kepada perbincangan-perbincangan yang lain. Kami hanya berpandukan Alkitab yang kami pilih sahaja. Setelah menyelidiki semua itu tidak bersesuaian dengan kehendak sejaman. Dulu itu punya cara main kerbau, main mesin type. Sekarang kita main komputer. Kita tidak lagi mau pakai adat-adat. Kalau kita sudah ada agama, kita masih lagi mau pakai adat-adat. Itulah kita banyak yang tidak maju. Kalau orang Cina tiada adat-adat. Kalau kita dengar burung berbunyi, nampak ular, nampak apa di tengah jalan, kita pulang di rumah. Alamat kita ada bahaya kita. Cina tidak. Dia akan usaha kebun dia punya kelapa di Tudat. Kalau kita tengok, dialah yang paling besar kebun kelapa. Dan sekarang banyak yang menghuni tinggal berniaga di Tudat. Kita makin hari makin jauh di hutan bukit sana, karena kita pakai adat-adat. Ini yang membuat kita ketinggalan zaman. Orang sudah boleh naik ke Petrabang, kita masih naik beskel. Itu kita bukan mau kasih memborokkan kita punya nenek-nenek. Mereka juga yang sebenarnya nenek moyang kita yang melahirkan kita. Tetapi dalam zaman modern ini semuanya kita sudah pintar. Kita sudah dapat menilai juga agama-agama yang dulu kita terima dengan baik, yang tidak bertentangan dengan hukum. Yaitu bagi kami juga, kami tahu ada mirip sekali dengan Muslim, yaitu kami tidak dibenarkan mabuk, tidak dibenarkan berjudi, tidak dibenarkan mencuri, berzina. Kita tidak lagi mau lakukan pekerjaan-pekerjaan yang
perbuatan yang sia-sia itu, sebab itu semuanya pekerjaan setan sahaja. Jadi kita telah memilih Alkitab ini seperti yang saya pakai ini, Gideon, seperti yang saya baca tadi. Dan kamu pun tidak akan mengikut Arkam, tidak, mustahilkah? Sudah diharamkan. Kami ada agama Yehova, kami tidak mau ikut. Kami pun bukan jenis bodoh. Kami sudah pandai baca ABC. Diorang dulu pakai simbol, mau pakai jari, mau buat bentuk. Kita boleh tulisan pun macam tulis Jawi sudah, canggih sudah, kan? Kenapa kita mesti mau menggunakan metode lama? Jadi Yesus pun yang sebenarnya demikian. Dia datang ke dunia ini. Saya teruskan pembacaan di dalam Yesaya 40 sebagai menyambung kepada, memang belum begitu jelas sebenarnya apa yang Ustaz Zaki ulas sebentar tadi, tetapi saya tidak mengapa karena masa yang menerhad, tetapi saya akan membaca lagi pasal ini di dalam Yesaya pasal 40. Di sini saya akan bacakan di dalam Yesaya, dalam perjanjian lama 700 tahun yang lalu sebelum Yesus datang ke dunia ini. Yesaya telah pun bernubuat. Dia katakan, ada suara yang berseru-seru di padang gurun. Di pasal 40 ayat 3. Persiapkanlah di padang gurun jalan untuk Tuhan. Nabi Yesaya sudah bernubuat tentang kedatangan Yesus. Dan coba kita tengok 700 tahun kemudian waktu Yesus datang, yaitu 2000 tahun yang lalu, campur 700, 2700 lebih tahun sudah. Coba kita tengok di dalam Yohanes pasal 1. Kita baca di dalam kesaksian Yohanes tentang dirinya sendiri. Saya baca, kamu dengar. Yohanes pasal 1 ayat 19. Kesaksian Yohanes tentang dirinya sendiri. Ini garis bawahi, garis huruf besar 19. Dan inilah kesaksian Yohanes ketika orang Yahudi dari Yerusalem mengutus beberapa imam dan orang-orang Lewi kepadanya untuk menanyakan dia, siapakah engkau? Dia mengaku dan tidak berdusta. Katanya, aku bukan Mesias. Yohanes 700 sudah datang ke dunia. Campur 700 tahun 2008 tahun 2708 tahun. Waktu itu dia sudah bercakap. Dan 700 tahun kemudian Yohanes juga bercakap begini. Setelah ditanya oleh orang Lewi, disuruh orang Yahudi untuk bertanya kepada dia, siapakah si Yohanes ini? Dan dia mengaku dan tidak berdusta, katanya, aku bukan Mesias. Lalu mereka bertanya kepadanya, kalau begitu siapakah engkau? Elia? Dan dia menjawab, bukan. Engkau kan nabi yang akan datang? Dan dia menjawab, bukan. Maka kata mereka kepadanya, siapakah engkau? Sebab kami harus memberi jawab kepada mereka yang mengutus kami. Apakah kata kamu tentang dirimu sendiri? Jawabnya, akulah suara yang berseru-seru di padang gurun. Luruskanlah jalan Tuhan, seperti yang telah dikatakan oleh Nabi Yesaya 700 tahun yang lalu. Dia datang sekarang. Yesaya sudah mati, dia lahir, tidak berpakat, tidak berjanji bertemu. Dia bercakap di sini mengatakan, akulah yang berseru-seru di padang gurun yang dikatakan oleh Nabi Yesaya pada 700 tahun yang lalu. Dan di antara orang-orang yang diutus itu ada berapa orang Farisi dan bukan nabi yang akan datang. Yohanes menjawab mereka, katanya, aku membaptis dengan air, tetapi di tengah-tengah kamu berdiri dia yang tidak kamu kenal. Siapa itu? Nanti kita tengok di ujung nanti. Yaitu dia yang datang kemudian daripadaku, membuka tali
kasutnya pun aku tidak layak. Dia sudah seorang nabi, sebagai Nabi Yohanes yang mengatakan akulah bersuruh-suruh. Kenapa nanti ada datang satu orang lagi membuka tali kasutnya pun dia tidak layak? Kenapa? Bukan sembarang orang, bukan Tuhan. Kalau Tuhan boleh kasih cincin muda, kan? Ditanya Elia sama dia, kan? Tapi dia, nanti kita teruskan pembacaan ini. Yang datang kemudian daripada aku membuka tali kasutnya pun aku tidak layak. Hal itu terjadi di Betania yang di seberang sungai Yordan, di mana Yohanes membaptis. Yohanes membaptis dipersoalkan pertikai, tapi dia katakan ada yang lebih berkuasa yang membaptis kamu dengan Roh Kudus. Tapi itu kamu belum berapa paham sebab kamu ini pun bukan keluarga, kan? Dalam Islam saya ampun, saya tidak boleh explain kamu secara detail. Kemudian kita nampak di dalam ayat seterusnya, yaitu 29, huruf besar Yohanes menunjukkan kepada Yesus. Nah, sementara berlangsung perkara seperti ini, di hari yang kedua, pada keesokan harinya, dalam ayat 29, Yohanes melihat Yesus datang kepadanya dan ia berkata, lihat, anak domba Allah yang menghapuskan dosa dunia. Dialah yang dimaksudkan ketika aku katakan, dia yang dimaksudkan luruskanlah jalan untuk Tuhan. Dia yang datang, Yesus, hari yang kedua. Tidak mungkin orang penulis Alkitab ini tidak tahu bahasa Greek sehingga orang salah untuk menerjemah dalam bahasa ini. Jadi satu, ada saya nampak soalan-soalan seperti tiga diri, satu Allah tiga diri. Allah tidak begitu terbatas dengan ruang tempat. Dia kan seperti tahyul. Bila kita datang sini dia menyeberang sana di sebelah tembok, tapi dia tahyul. Siapa yang mencipta iblis? Allah mencipta setan, pada mulanya bukan iblis. Dia melayani Allah, tapi akhirnya tidak setia, berontak Allah. Allah meradang. Dia pandai juga, mula-mula melayani di surga kepada Allah Lucifer ini. Begitu setia, pura-pura. Oh, inilah kalau kemudian, tapi Allah bukan tidak tahu, tapi dia beri peluang untuk bertobat. Tidak mau juga, bapakat berontak Allah. Las Allah berperanglah malaikat yang menyokong Allah dan bersama Allah dan malaikat Lucifer dengan pengikutnya. Dia apa lagi? Allah kan wujud sendiri, di atasnya tidak lebih besar. So, dia campak setan keluar dunia. Di mana dia tempat lempar? Di bumi ini. Kenapa dia tidak buang di planet lain supaya tidak mengacau kita? Tapi iblis mencoba, Allah menguji. Dalam akhir zaman ini berbagai-bagai tarikan, berbagai-bagai tawaran iblis. Kita sebagai saudara dari satu keturunan, kita bukan sebab perkara kecil kita bergaduh sehingga kita berbesar-besarkan, kita bercerai, kita mati, membunuh, lepas itu kita masuk neraka. Jadi pengikut setan. Siapa yang untung? Setan yang untung. Kita rugi. Oleh karena itu, biarlah saya datang sini, saya cerita-cerita sama kamu, kita sembang-sembang, kita bersuka cita. Buat apa duka cita? Duka cita itu mengundang penyakit. Kau sakit hati, kau punya hal. Bukan saya yang sakit jantung, kau yang sakit jantung. Oh, yang menyusahkan dirimu sendiri. So, yang tiga diri itu, Trinity, yang dianggap satu Allah tiga diri itu, tiada yang terhad masa waktu ruang untuk Tuhan. Tidak. Kenapa? Kalau engkau masuknya tubuh, kenapa masuknya tubuh? Saya memang Linus. Kalau kita buka Alkitab dalam Timotius, kau boleh nampak kamu dapat jumpa nama saya Linus di sana. Supaya tidak susah kamu kenal sama saya. Saya lupa pula perkenal. Tapi sudah disebut pastor. Tidak penting itu pastor. Oh gembala kau pastor kah? Itu bukan menyelamatkan kau. Yang penting kau jangan munafik. Sudah. Ya. Pura-pura baik tapi dalam hati busuk. Tuhan tahu. Tidak yang tersembunyi dalam gelap yang tidak dinyatakan dalam terang. Jadi, oke, kita senang-senang cerita-cerita. Sukacita. Manjung yang paling mujarab adalah bersukacita, bergembira, mempunyai muka yang ceria. Karena bila sudah menghadapi kerja ini jadi masalah, itu pula Allah tahu. Allah kan maha besar, dia boleh menyelesaikan perkara itu. Persalahkan saja. Ini tanggung jawab Tuhan. Kita orang bilang merancang, Tuhan lah yang menentukan. Allah lah juga yang akan melaksanakan. Tidak boleh andalkan kekuatan kita, pikiran kita, agak-agak ini barangkali kurang lebih begitu. Untuk Allah punya muka, makanya bagi dia punya kemauan. Jangan.
Pastikan betul-betul. Jangan sembarang-barang, sebab Allah itu adalah roh. Kalau dalam Yohanes 4:23-24, Allah adalah roh. Dalam Alkitab, sudah tiba masanya kita menyembah Allah di dalam roh dan kebenaran. Kita ada roh. Roh ini untuk menghidupkan kita. Roh ini apabila keluar dari badan kita, kita tidak diberi makan emas pun tidak guna. Tidak boleh makan sudah. You cannot eat anymore. Whatsoever food that you feed, you cannot eat it anymore. Kau tidak boleh lagi makan apa juga makanan yang diberi kepada kau setelah roh keluar dari badan kau. Kalau Allah memanggil kita sekarang ini, saya berdiri sini, kamu kasih makan emas pun saya tidak boleh makan sudah. So, kita sudah tiba masa roh ini yang Tuhan bagi kita ini. Kita menyembah Allah yang memberi roh itu. Allah itu roh, menyembah di dalam roh dan kebenaran. Tapi roh masih dalam tubuh kita. Itulah maka, apakah mustahil bagi Allah untuk mempunyai satu Allah 3 diri? Maksud saya begini, dia punya kewujudan. Kamu tangkap betul-betul. Saya Linus dalam Timotius 2, kamu jumpa nama saya. Rugi kalau saya tidak dapat memberita seperti ini kan. Jadi syukurlah saya punya nama. Mama saya kasih ngam-ngam sama Alkitab. Saya tidak suruh mama saya belum lahir waktu itu, dia tahu itu juga nama saya. Santik betul tuh nama saya, Linus. Itu nama saya. Jadi satu badan, satu tubuh 3 diri. Seperti saya ada tubuh, ada roh dan jiwa. Satu juga saya. Tapi kalau Allah sekiranya pun dia satu tubuh 3 diri, adakah had waktu dia untuk mau melakukan pekerjaan yang ajaib, yang dahsyat itu? Ya ada segala tempat, terbatas ruang, tidak terbatas ruang. Tertoyol kalau sana, datang sini dia nampak anak-anak Tuhan, sebab dia takut sama Tuhan, sebab dia setan. Dia datang sana menyelinap sana sebelah. Dia boleh tembus ke dinding. Jadi demikian Allah yang punya penuh kuasa, kemuliaan, hormat dan kerajaan kekal dari sekarang sehingga selama-lamanya. Dialah yang dimuliakan dari atas segala ciptaan Allah. Dialah yang menciptanya dan kita miliknya, kita kepunyaannya. Dia Allah kita dan kita miliknya, dan kita tidak ragu-ragu. Jangan ragu-ragu lagi. Jadi saya akhiri saya punya petang ini, sebab saya percaya banyak lagi yang mungkin yang akan bahawa beliau bukanlah Yesaya. Beliau bukannya seorang Nabi Yesaya, Nabi, dan beliau bukannya Nabi Ilyas. Beliau bukannya, dia ada 3 Nabi. Sebab ada tiga orang Nabi yang dinantikan oleh orang Yahudi. 3 orang Nabi yang dinantikan oleh orang Yahudi, iaitu yang pertama ialah Ilyas, dan yang kedua ialah Al-Masih, dan yang ketiga ialah Nabi itu. Dalam ayat itu ada 3 orang Nabi yang dinantikan oleh orang Yahudi. Jadi Ilyas ini sebab mengikut percaya Yahudi bahawa Ilyas akan datang di penghujung zaman, dan Nabi Isa beritahu yang dimaksudkan dengan Ilyas itu ialah Nabi John the Baptist itu sendiri. Adapun Al-Masih itu ialah Nabi Isa alaihissalam. Ini secara ringkaslah. Dan yang ketiganya ialah Nabi itu. Ada lagi seorang Nabi yang dinantikan oleh orang Yahudi, iaitu Nabi itu. Nabi itu ini ialah Nabi yang dijanjikan di dalam kitab Deuteronomy, kitab Ulangan pasal 18. Deuteronomy 18. Jadi dalam kitab Deuteronomy tersebut, Nabi Musa alaihissalam berkata bahawa akan datang seorang Nabi daripada saudara Israel yang seumpama dengan aku. Jadi disebut di situ bahawa Nabi yang akan datang itu daripada saudara Israel, dan sifat Nabi itu ialah seumpama dengan aku. Dan ayat ini ada di dalam Al-Quran Al-Karim. Wa syahida syahidun min bani Israilu ala misli fa amana wastakbartum. Lalu Nabi Musa alaihissalam, seorang daripada kalangan Bani Israel, iaitu Nabi Musa, menaik saksi bahawa akan kedatangan seorang Nabi seumpama dengan aku, like me, seperti aku. Fa'amana, lalu Nabi Musa beriman tentang kedatangan Nabi tersebut, iaitu Nabi Muhammad SAW, tetapi kamu kufur kepadanya. Fa'amana wastakbartum. Di mana Nabi yang seperti Musa ialah, apabila kita buat perbandingan,
banyaklah perbandingan yang kita boleh buat. Yesus lahir tanpa bapa, Musa lahir dengan bapa. Dan kita boleh buat perbandingan dengan Nabi-Nabi lain. Banyak lagi Nabi-Nabi Yahudi yang lain. Kita boleh buat perbandingan dengan Nabi Sulaiman, dengan Nabi Daud dan sebagainya. Kita boleh aturkan. Dan sudah pasti kita akan mendapat jawapan bahawa Nabi yang dimaksudkan itu sebenarnya ialah Nabi Muhammad SAW. Nabi daripada kalangan Bani Israel, daripada saudara Israel. Saudara Israel ialah orang Arab. Kerana mereka adik-beradik daripada Nabi Ismail dan Ishak, adik-beradik dua orang. Jadi daripada dua-dua keturunan ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada keturunan Ishak keluarnya ramai nabi-nabi, berpuluh-puluh orang nabi, ramai, bahkan lebih daripada itu. Campur nabi kecil dan besar, mungkin jumlahnya beratus-ratus orang. Tetapi daripada keturunan Ismail yang juga diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, keluarnya seorang Mesias yang lain, Mesias yang agung, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad disebut dengan jelas di dalam Alkitab. Banyak tempat menyebut tentang Nabi Muhammad tersebut. Di mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada keturunan Nabi Ismail alaihi salam. Nabi Ismail yang dibesarkan di Paran. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di dalam Alkitab, di dalam kitab Habakuk, Tuhan datang dari teman dan yang Maha Kudus datang dari pergunungan Paran. Boleh buka Habakuk pasal 3 ayat 3. Di mana di dalam ayat itu jelas menyatakan bahawa Tuhan datang dari teman dan yang Maha Kudus dari pergunungan Paran. Seorang Nabi datang dari Paran, orang kudus. Teman itu sebenarnya ialah Madinah. Adapun Paran itu ialah Makkah Al-Mukarramah, tempat di mana dibesarkan Nabi Ismail alaihissalam. Nabi Ismail dibesarkan di Paran, disebut dalam Alkitab, iaitu kitab Genesis, kitab Kejadian pasal 21 ayat 21. Dia dibesarkan di Paran, di padang pergunungan, di padang pergunungan Paran, dan ibunya telah mengambil seorang isteri baginya daripada Mesir. Orang Yahudi memang mereka mengubah banyak tentang kedatangan Mesias yang seorang lagi. Sebab itu di dalam satu ayat yang lain Nabi Isa AS pernah ditanya. Nabi Isa pernah ditanya berkenaan dengan Mesias tersebut. Nabi Isa pernah, selepas Nabi Isa menyatakan kepada Bani Israel di dalam Matius pasal, di dalam Injil Matius dan juga Injil yang lain, Nabi Isa bertanya kepada, sebelum itu kisahnya agak panjang, di mana seorang pendeta Yahudi datang kepada Yesus. Dia bertanya kepada Yesus, apakah ajaran yang paling utama? Lalu Yesus berkata, dengarlah hai Bani Israel, ajaran yang paling utama ialah Allah itu Esa. Kasihilah Allah Tuhanmu dengan sepenuh hatimu, dengan segenap akal fikiranmu dan dengan seluruh kekuatanmu. Jelas Nabi Isa menyatakan Allah itu Esa. Ini ajaran paling utama sekali di dalam Alkitab berdasarkan nas Al-Quran, bukannya Trinity. Trinity bukan ajaran Alkitab. Tidak ada nas Alkitab yang menyatakan demikian. Jika ada, sila bawa. Dan seterusnya, selepas daripada peristiwa itu, Yesus berpaling kepada orang Samaria yang ada di sekitarnya. Dia berkata, anak siapakah Mesias itu? Mesias itu anak siapa? Lalu jawab mereka, Mesias itu anak Daud. Lalu kata Yesus, sekiranya Mesias itu anak Daud, kenapa Daud memanggilnya sebagai Tuan? Kenapa Daud memanggilnya Tuan? Sebagaimana nas Alkitab. Takkanlah anak lebih besar dari ayah? Lalu mereka terdiam, tidak menjawab soalan tersebut. Orang Kristian mentafsirkan ayat ini, bila kita membuka di dalam tafsiran Bible, mereka menyatakan bahawa yang dimaksudkan dengan ayat itu ialah Yesus menafikan bahawa dia bukannya dari keturunan Daud, dia bukannya anak Daud, sebab dia ialah Tuhan Daud. Itu tafsiran yang ada di dalam tafsiran Bible. Boleh bukalah mana-mana tafsiran yang besar-besar, kita akan jumpa perkara yang sama, jawapan yang sama. Tetapi apabila kita menilai jawapan itu dengan saksama, kita akan dapati bahawa jawapan itu adalah 100% tidak betul. Yang pertama, Yesus menyatakan dengan jelas bahawa Allah itu Esa. Maknanya dia menafikan dirinya bukan Tuhan. Dia menyatakan dengan jelas, aku bukan Tuhan, Allah hanyalah satu sahaja. Jelas.
Kemudian Yesus kata, siapakah Mesias tersebut? Mesias itu Yesus bagi tahu bukannya daripada keturunan Daud. Mesias itu bukan daripada keturunan Daud sebagaimana yang kamu kata, tetapi Mesias itu daripada keturunan yang lain, iaitu datang daripada keturunan Nabi Ismail alaihissalam, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan nama perkataan Muhammad itu memang telah diketahui oleh orang-orang Yahudi sebelum lahirnya Nabi Isa alaihissalam. Sebelum Nabi Isa lahir, orang Yahudi dah tahu tentang nama Muhammad. Orang Yahudi dah tahu dah. Mereka kenal Nabi Muhammad sebagaimana mereka kenal anak-anak mereka. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut di dalam banyak tempat di dalam Alkitab, banyak ayat yang menyebut. Selain daripada ayat tadi, 3 orang nabi yang dinantikan, Ilyas, Al-Masih, dan yang ketiga ialah nabi itu. Nabi itu 3 orang nabi orang Yahudi nanti. 3 orang. Bukannya 2, bukannya 1, tetapi 3 orang nabi. Dan sebab itu di dalam Dead Sea Scroll dinyatakan bahawa ada 2 orang Mesias yang besar yang dinantikan oleh orang-orang Yahudi yang dijanjikan kepada mereka. Mesias pertama sifatnya ialah seorang yang sagir, seorang yang bijaksana, seorang kependidikan sifat dia. Dan itu ialah Nabi Isa AS. Dan sifat Mesias yang kedua ialah seorang yang militeri, seorang yang bersifat ketenteraan. Dia adalah seorang pemerintah, seorang raja, dan dia adalah seorang ketua tentera, dan dia juga adalah seorang nabi. Dan Mesias yang kedua itu tak lain tak bukan melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu di dalam satu ayat yang lain Nabi Isa alaihi salam menyebut, juga disebut dalam Quran, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nabi Isa beritahu akan datang seorang nabi selepas aku namanya ialah Ahmad. Kita tanya orang Kristian, ada tak ayat ini dalam Alkitab? Mereka kata tak ada. Memang tak ada. Memang tak ada. Tetapi apabila kita mengkaji, kita akan jumpa di sana perkataan Parakletos. Disebut di dalam John. Parakletos di dalam bahasa asal dia, yang diterjemah dalam Bible bahasa Malaysia sebagai penghibur. Di dalam bahasa Arab diterjemah sebagai Al-Mu'azzi. Dalam bahasa Inggeris diterjemah sebagai comforter. Tetapi bahasa Greek ialah Parakletos. Parakletos ini bila kita buka dalam tafsiran Bible, dia kata maknanya ialah orang yang menolong, membantu. Dia ambil daripada tafsiran itu, dikatakan dia ambil daripada perkataan parakalo. Sebenarnya tidak. Parakletos bukan berasal daripada perkataan parakalo. Parakletos berasal daripada perkataan para, dan daripada ayat kletos itu kata dasarnya ialah kleo ataupun kleos. Artinya ialah yang terpuji. Kleo dan kleos dalam bahasa Greek maknanya ialah yang terpuji. Beza antara kleo dengan kalo, perbezaannya ialah di mana selepas daripada dia kappa, huruf dia ialah kappa, lambda, eta dan sigma. Kleos. Kappa, lambda, eta dan sigma. Tetapi bagi kalo, ejaannya ialah kappa, alfa, lambda dan omega. Itu ejaannya, berbeza. Ini adalah 2 kalimah yang berbeza. Di mana ringkas dia, Parakletos itu ialah makna asalnya ialah yang terpuji. Dan ianya tak lain tak bukan bila diterjemah dalam bahasa Arab, ianya akan memberi makna Muhammad ataupun Ahmad. Maknanya Nabi Isa beritahu dengan jelas kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ada ayat lagi lebih jelas daripada itu di dalam Alkitab, iaitu firman apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam bahasa asalnya, bahasa Hebrew yang asal. Di dalam bahasa Hebrew yang asal, Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam kitab Song of Solomon, nyanyian Sulaiman, Kidung Agung, pasal 5 ayat 16. Ayat itu ustaz baca dalam bahasa Greek, bahasa asal dia. Hikkuh mamittakin wi kullu Muhammadin zahdudi wi zahri'i bainat Yerusalem. Ayat itu
berbunyi hikmah mamitakin wi kullu Muhammadin zahdudi wi zahrai baina Yerusalem. Di dalamnya terdapat perkataan Muhammadin. Makna ayat itu ialah mulutnya manis. Ya, itulah Muhammad. Ya, itulah kekasihku. Ya, itulah sahabatku. Wahai putri-putri Jerusalem. Itu makna sebenar dia. Tetapi mereka menterjemah perkataan Muhammad itu kepada altogether lovely dalam bahasa Inggeris. Orang yang disayangi. Diterjemah perkataan Muhammad tu. Diterjemah. Sebab itu orang Yahudi memang amat jelas. Mereka tahu Muhammad disebut di situ Muhammadin. Kenapa ada in di belakang? In itu ialah dalam bahasa Hebrew, maknanya ialah plural respect, suatu penghormatan, sebutan hormat, iaitu Muhammad yang dihormati, Muhammad yang diagungkan. Itulah yang disebut oleh Alkitab tentang Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secara ringkasnya, okey, jadi ringkasnya orang-orang Yahudi memang mereka amat mengetahui bahawa Nabi akhir zaman ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa sebarang keraguan mereka tahu dan mereka amat yakin tentang perkara tersebut. Banyaklah benda-benda yang lain yang kita boleh bincangkan di kemudian nanti, dan yang amat jelasnya bahawa tidak ada satu ayat pun yang menyebut bahawa Yesus itu Tuhan. Kita boleh bertanya, apakah yang disembah oleh Maryam sebelum Yesus lahir? Kita semua percaya pada Maryam. Sebelum Yesus lahir, Maryam sembah apa? Dan apakah yang disembah oleh Maryam selepas Yesus lahir? Dan apakah yang disembah oleh Maryam selepas Yesus diangkat ke langit? Sebelum Yesus lahir, Maryam adalah seorang Yahudi. Dia bukan bangsa Rungus, bukan Bajau, bukan Melayu, bukan Cina. Dia orang Yahudi. Dia sembah Allah yang Esa, mengikut kitab Taurat. Seorang yang taat kepada Allah, Yahweh, kepada Elohim. Lalu selepas daripada lahirnya Yesus, dia masih juga menyembah Allah yang Esa. Dan selepas Yesus diangkat ke langit, apa yang Maryam sembah? Adakah dia sembah anaknya? Adakah satu ayat dalam Alkitab menyebut Yesus menyembah anaknya? Maryam menyembah anaknya? Ataupun Maryam, pengikut-pengikut Yesus yang lain juga menyembah Yesus sebagai Tuhan? Sama sekali tidak. Sebagaimana inilah yang jelas yang dinyatakan yang dinyatakan dalam Yohanes. Apa yang jelas yang dinyatakan oleh Yohanes berkenaan dengan Tuhan, bahawa Tuhan itu, Yohanes 4:24, Tuhan itu ialah roh. Tuhan ialah roh yang disebut oleh pastor tadi. Bukan tulang dan daging. Tuhan bukan tulang dan daging, Tuhan ialah roh. Dan seterusnya dalam bilangan 23:19 dinyatakan bahawa Allah bukanlah manusia. Allah itu bukan manusia dan manusia bukannya Allah. Begitu juga dalam Hosea 11:9 disebut bahawa Allah bukannya aku, bukannya manusia. Allah bukannya manusia. Jelas disebut bahawa Allah itu roh, bukannya tulang dan daging dan juga darah sebagaimana kita manusia yang hidup pada hari ini. Tuhan adalah berbeza. Bahkan Tuhan tidak boleh dilihat. Sebagaimana Yesus sendiri memberitahu di dalam Alkitab, Yesus beritahu berkenaan dengan perkara tersebut. Yesus menyatakan di dalam Yesaya, di dalam John pasal 5 ayat 37. Yesus menyatakan, Bapa yang mengutus aku, dialah yang bersaksi tentang aku. Kamu tidak pernah mendengar suaranya, rupanya pun tidak pernah kamu lihat. Kamu tidak pernah dengar suara dia, dan kamu tak pernah melihat rupanya, rupa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekiranya Yesus itu 100% Tuhan dan Tuhan itu 100% Yesus, sudah pasti orang dapat melihatnya dan orang boleh mendengar suaranya. Jadi saya rasa telah sahaja kita bagi laluan pada pastor yang bagaimana ia dilahirkan. Yesus datang daripada firman Tuhan. Yesus langsung berfirman dan bercakap. Kita boleh jumpa di dalam surah Al-Maidah 19 ayat 30 kalau saya tidak silap. Nanti kita akan lihat lagi selepas ini. Pada masa dia bayi, dia langsung berfirman dan bercakap. Kemudian
Yesus mempunyai kedudukan yang paling tinggi dinyatakan di dalam Al-Quran, di dunia dan di akhirat. Yesus dapat membuat pelbagai tanda-tanda mukjizat. Kemudian kita akan menjelas nanti kalau sempat nama, panggilan dan gelaran untuk Yesus dari sudut pandangan Al-Quran sendiri. Kemudian yang seterusnya, Yesus dan ramalan kedatangan Ahmad, seperti yang Ustadz sentuh tadi, kedatangan Ahmad. Jadi kita akan melihat bagaimana Al-Quran itu memberi kesaksian tentang kedatangan Ahmad, atau yang dikatakan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang terakhir, insya Allah kalau kita sempat, kita akan melihat bagaimana Al-Quran menyaksikan kematian dan kebangkitan Yesus. Kematian diangkat rapat dengan wahyu yang disampaikan oleh Nabi Muhammad kepada sahabat-sahabatnya dan latar belakang masyarakat di mana Muhammad hidup, serta sejarah proses pengumpulan, penyusunan, penyimakan, dan juga pembaikan Al-Quran itu sendiri. Jadi bagi kami orang-orang Kristen, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, Allah tidak melarang kita. Saya tidak tahu dengan Islam, tapi saya percaya itu Islam pun tidak dilarang juga untuk bertanya dan memberi pendapat, bahkan memberi penilaian kepada sesuatu agama. Tetapi jika kita mau bertanya, memperkatakan perkara-perkara yang berkaitan dengan agama ini, Allah menghendaki kita supaya setiap orang yang ingin melakukannya itu haruslah dilakukan dengan secara sopan, seperti yang kita buat ini, puji Tuhan. Sopan, berdisiplin, dan juga menghormati para penganut agama-agama yang lain. Jadi sebenarnya penjelasan ini sekali lagi saya tegaskan di sini oleh seorang perawan. Jadi gambaran pertama yang sangat jelas tentang Yesus, bahwa dia dilahirkan seorang perawan, itu tidak dapat disangkal lagi. Kita semua mengetahui fakta ini dari sudut Al-Quran. Jadi saudara, manakala perawan yang melahirkan itu ialah Maria ataupun Maryam. Ini boleh dirujuk di dalam Al-Quran. Maryam ialah anak kepada Imran dan Hana, yang menurut Hilmi Ali Saban sejak kecil lagi telah dilindungi Allah dan diberi rezeki. Pada masa kanak-kanak, Maria sudah kelihatan seperti gadis cantik, beriman, suci, dan juga bertakwa. Maryam dibesarkan dalam sebuah keluarga bertakwa, penuh berkat, diliputi suasana keimanan, tekun beribadah, dan selalu mendekatkan dirinya kepada Allah. Ciptaan itu menurut gambaran di dalam Al-Quran. Kelahiran Yesus melalui Maria yang masih perawan mengatakan bahwa dia seorang yang suci. Ini jelas dalam Al-Quran surah Maryam 19 ayat 19, yaitu malaikat Jibril mengatakan kepada Maryam, "Aku hanya utusan Tuhanmu supaya aku beri engkau seorang anak laki-laki yang suci." Kelahiran Yesus yang demikian satu penyataan bahwa seorang manusia tidak boleh suci dilahirkan kecuali seorang perempuan yang perawan. Seseorang tidak boleh suci kecuali ia dilahirkan. Dan perbezaan ini terjadi disebabkan oleh sumber asal cerita-cerita tersebut. Dan cerita-cerita ini bukanlah kutipan secara langsung daripada Alkitab, melainkan berasal dari buku-buku apokrif. Apokrif ini adalah buku yang tidak dikanunkan sumbernya, tidak boleh dipercayai 100%, yaitu Kristen atau Yahudi yang tidak termasuk di dalam kanun Alkitab. Jadi saudara, alasan orang-orang Kristen berkaitan dengan Nabi Muhammad, menurut orang-orang Kristen, cerita tentang kelahiran Yesus itu mungkin didengar oleh Muhammad daripada orang-orang hubungan yang erat dengan orang-orang Kristen. Tidak dapat dinafikan itu.
Malah beberapa pengikut pernah mendapat perlindungan politik daripada pemerintah Kristen, yaitu Raja Abyssinia pada tahun 615 Masehi. Tetapi menurut mereka, segala sesuatu yang telah disampaikan oleh Muhammad bukan pengaruh daripada bid'ah dan orang-orang Kristen yang ada pada waktu itu, melainkan wahyu daripada Allah sendiri. Dalam hal ini, saudara-saudara, orang-orang Kristen mengatakan ada bukti yang jelas bahwa Muhammad pernah mendengar, malah dipengaruhi oleh Alkitab Kristen. Karena Alkitab lebih tua berbanding dengan Al-Quran itu sendiri. Lagi pula Alkitab sudah ada pada waktu itu, walaupun belum ada terjemahan khusus dalam bahasa Arab. Cuma sekali lagi ditegaskan bahwa perjanjian lama maupun perjanjian baru tidak dikenali dan tidak diketahui dengan pasti oleh Nabi Muhammad. Perkara ini terbukti benar karena beberapa orang dalam perjanjian lama dan perjanjian baru dicampur adukkan di dalam Al-Quran. Contohnya, Maria dikatakan sebagai anak perempuan Imran, sebagaimana permulaan yang kita sebut tadi, yaitu Amran, ayah Musa dan Harun. Maria juga disebut sebagai saudara perempuan Musa. Dalam perkara tersebut, orang-orang Muslim mempertahankan hal demikian berlaku dengan alasan bahwa Maria juga bernama Imran dan abangnya juga bernama Harun. Oleh itu, tidak ada pertentangan atau kekeliruan karena sememangnya nama-nama tersebut secara kebetulan nama-nama yang sama, saudara-saudara. Dalam perkara tersebut, dalam hal ini, yakni masalah pengaruh tradisi Kristen atas pemikiran keagamaan Nabi Muhammad, memang ada perbezaan pendapat di antara umat Islam dan umat Kristen. Tetapi yang paling jelas di dalam Al-Quran, Yesus digambarkan lahir daripada seorang perawan. Itu hanya satu fakta yang saya terangkan. Kemudian kita menyusul satu fakta lagi. Kalau masih mengizinkan majelis ini, sila beritahu dengan saya nanti. Yesus datang daripada firman Allah. Muhammad datang di dunia hasil perkawinan secara biologi, tidak dapat disangkal, di antara ayah dan ibunya yang kemudian melahirkan anak yang duniawi. Tetapi Yesus berbeza daripada nabi-nabi yang lain. Yesus datang ke dalam dunia melalui rahim Maria daripada firman atau sabda Allah. Oleh itu, dari segi kelahiran jelas terbukti bahwa Yesus di dalam Al-Quran lebih tinggi kedudukannya berbanding dengan nabi-nabi yang lain. Yesus datang ke dunia daripada kalimah Allah yang diturunkan, roh Allah yang diletakkan oleh Allah kepada Maria binti Imran, yang diciptakan dengan kalimatnya, yang disampaikannya kepada Maryam dan dengan tiupan roh darinya. Surah An-Nisa 4:171. Bagi orang-orang Muslim, penurunan kalimah Allah justru kata penciptaan, yang bermaksud Allah yang menciptakan Yesus dengan kalimatnya. Menurut Hilmi Al-Is'aban, orang yang pertama mengetahui bahwa Maria mengandung dari kalimah Allah ialah Yusuf, saudara Maria sendiri. Ini karena Maria telah menjelaskan kepada Yusuf bahwa kandungannya datang daripada Allah dan bukan hasil hubungannya dengan seorang laki-laki. Maria menjelaskan bahwa sebab kehamilannya sama seperti Allah menciptakan Adam dan istrinya tanpa perantaraan seorang lelaki dan perempuan. Penjelasan dan pengakuan Maria bagi kandungannya itu datang daripada Allah bukan sahaja telah menghilangkan keraguan Yusuf, tetapi juga membuat Yusuf percaya dan mengakui bahwa kandungan Maria. Ada satu perkara yang disebut di sini tentang penyaliban Yesus, dan fakta saya tidak dapat lanjutkan, saya sudah diberi isyarat. Jadi insya Allah kita akan memberikan garis kasar ini kepada Ustadz untuk ditelaah bersama-sama, dikaji, dicarakinkan, dihadap untuk dinilai supaya kita dapat memperoleh satu hasil yang baik. Jadi sekianlah saja bagian yang diperuntukkan kepada saya, dan terima kasih sekali lagi kepada Ustadz sebagai penganjur majelis dan para hadirin, adik-adik, saudara-saudara yang saya kasihi semua di dalam Kristus atau di dalam Tuhan kita. Amin. Terima kasih Pastor. Alhamdulillah, Pastor telah menjelaskan beberapa ayat Al-Quran kepada kita semua. Sekurang-kurang kita boleh bertukar-tukar pendapat
Antara yang dijelaskan oleh beliau ialah berkenaan dengan kelahiran Nabi Isa alaihissalam adalah kelahiran yang ajaib. Beliau dilahirkan tanpa bapa. Oleh kerana itulah orang Kristian menganggap bahawa beliau adalah Tuhan. Sebab dia lahir ajaib. Mana ada orang manusia atas muka bumi yang lahir tanpa bapa, betul tak?